Okay guys, aku dalam perjalanan ke Sungai Ramal. Ada bengkel member untuk tukar timing belt. Timing belt ni aku beli asing dan aku minta dia upah pasang. Okay, let's go. Hari ni kita bawa relax-relax je. Okay, dengan cuaca agak panas sedikit dan kalau laju pun sampai juga kan. Jadi relax lah. Ni timing bag yang aku beli asing, brand Kaido. Inilah suggestion daripada geng-geng Suprima yang selalu pakai brand ni. InsyaAllah okey. Dia vibrate je. Nanti mounting dia lah. Vibrate dengan mounting engine. Kalau dia vibrate dia turun. Mounting dah akan dulu. Kita try start jap. Alright.
Okay guys, Alhamdulillah selesai juga tukar timing bag. Tengoknya semua okey dan bunyi enjin pun smooth je. Abang ni memang terbaik lah, bagi harga pun special. Alhamdulillah. Jom masa untuk balik. Alright.